Assalamualaikum. Nama apa, Dik? Nama Nurul Zati Nadia. Nurul? Nurul Zati Nadia. Nurul Zati Nadia. Adik tu adik? Adik ke kawan? Kawan. Kawan. Nama? Nama dia Suzana. Adik umur apa, Dik? 13. Suzana? 12. 12 tahun. Okey. Dah lama meninggal sini? Lama punya dia. Sebab seorang lagi. Siapa punya ni? Dia. Oh, apa? Suzana punya. Kamu yang tolong dia. Dia kira punya ni, Dik? Yang dah masak ni kira angka borong bagi dekat orang ataupun masak lagi 10 batang lah. 10 batang? Ha, masak lagi 10 batang. Okey. Dah lama sini? Ha? Dia kata dah lama dah. Sejak pada bila? Sejak bila? Setahun dah. Dekat 3 tahun dah sini. Depan Public Bank Jalan Pasir Putih. Ipoh. Saya? Okey. Berapa minit selalu? Selalunya 10 minit. 10 minit macam tu lah. Okey. Yang ni buku seempat untuk angkat. Selalu buka pukul apa? Pukul pagi tu kan. Pagi pukul apa, Suzana? Jangan malu. Nak bisnes jangan malu. Tak tentu. Habis balik. Habis tu balik lah. Kalau tak habis oh. Selalu buka pukul apa? Kadang-kadang pukul 10. Selalu kalau tak habis pun sampai pukul apa? Pukul 8. 8 malam. Oh, rumah kat mana ni? Sri Ginta. Ini motor siapa bawa? Ayah bawa. Oh, so ayah dia tinggal dululah. Nanti ayah datang ambil lah. Okey, nanti saya belanja. Oh. Ah, nak berapa? Tiga. Okey, saya bayar. Terima kasih. Tak apa, angka bayar. Bagi je. Kira. Terima kasih. Dua. Okey, Dik. Angka bayar. Haa. Cukup dua? Nak lagi? Saya bayar. Cukup. Ambil empat lah. Ambil berapa? Tiga. Jadi ambil yang ni dulu lah. Empat. Haa. Okey. Berapa orang adik-adik? Lima. Anak ke berapa? Anak ketiga. Anak ketiga. Kamu? Saya seorang je. Memang hari-hari datang tolong Suzana. Kakak saya dia nyaga dekat Sleeping. Sama juga, jagung juga. Lepas tu North Pink. Oh, ada lagi cawangan lah. Ada lagi cawangan. Macam kat Sleeping tu, mak dan kakak dia. Oh. Sleeping tu kakak dia nombor. Silibin dengan hospital Mainon. Dia dah habis, baru masak. Ataupun tengok tinggal sikit pun masak. Masa tengok kat sini kalau sikit kan. Dia orang tunggu. Oh, dia orang tunggu juga. Ada sini? Di sini sampai Sabtu. Di sini sampai Sabtu memang ada kat sini? Kadang-kadang hari Ahad pun ada. Ahad ada juga? Kadang-kadang ada lagi. Ahad tu sampai macam pukul 3 tu lah. Kalau Isnin ramai orang lah. Datang masuk bank, ramai belilah. Tak ada juga lah. Stok ambil mana? Cemor. Tanah hitam. Ha? Tanah hitam. Tak tahu. Bapak yang ambil. Kadang-kadang kalau tadi dekat cemor ayah ambil yang dekat hari itu ambil dekat tasik. Ambil dekat tasik. Dia malu dik. Nanti orang tak nak beli. Kena ramah. Macam apa nama? Izati. Ha. Okey, sekolah kat mana? SK Kampung Pasir Putih. Dia lain. Dia rendah lagi. Sana. Kamu? SK Kampung. SM. Oh, kamu sekolah menengah dah. Kenal masa sekolah rendah lah ni. Dah lama kena dah. Kecil ni. Dulu masa dulu duduk rumah dekat-dekat? Dekat-dekat je rumah. Sekarang dah pindah? Dah usia. Yang mentah jual macam mana? RM1
RM1.50. Sama ke? Tapi ada yang ada potong, ada yang belum potong. Tak sihat? Kencing manis? Kencing manis jantan dalam tinggi buah minyak. Oh, ya Allah. So, bapak datang hantar, bapak balik naik apa? Kereta. Naik kereta? Ni motor? Siapa bawa? Kadang-kadang kakak daripada sleeping, ayah ambil hantar kat sini. Okay, kira semua. Tengok ada apa-apa. Bagi dua. Okay, thank you. Bye. Okay, terima kasih. Bye. Berapa? 4. Berapa? 10. Okay, boleh, boleh. Tunggu dalam. Dalam benda lagi. Bubur. Ah. Tak masak pun boleh? Okey, okey, tak apa. Dan murah rezeki lagi. Amin. Doa adik-adik ni pun maju nanti. Selalu beli sini? Ambil duit, masuk duit. Oh, okey, okey, okey. Duduk mana, bang? Ni pegang lah je. Belakang ni je. Okey, okey, okey. Okay. Tak apa, lebih tak apa. Uncle dah borong semua. Jangan kurang je. Sebab uncle ni nak 10. Okey, terima kasih. Okay, okay. Assalamualaikum. Seronok bisnes hari ni kan? Maju je. Maju. Moga lepas ni maju lagi kan? RM5 kali RM2 lah total semua. Yang tak masak pun tak apa. Okey, RM1.50 semua. Okey, ni angka borong semua. Nanti angka bayar. Suzana boleh balik awal hari ni. Dengan Izzati kan? Haa. Sekejap eh, nak bagi sekejap. Okay. Alright. Okay, adik-adik ni nak pergi ke Speedmart. Nak bagi dekat customer regular mereka. Ambil je bang. Saya dah bayar. Terima kasih. Ni kat angka ni. Tunggu sekejap. Belum masak. Nah, hospital dengan? Silibin. Silibin kat mana? Silibin yang dekat Bilion Lama. Sekarang Bilion dah, Lama. Sekarang dah jadi Greenway. Oh, belakang Public Bank. Ha. Silibin tu. Buat 4-4 lah. Okey. Nak tunggu masak 10 minit, satu kali masak lambat. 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 Masa dia habis. Masak ni kita bagi kat orang-orang yang datang di sekitar sini. Nak withdraw bank, duit kat bank. Ramai dekat sini. Nak bagi dekat angka yang tak sihat tu satu. Yang cacat tu. Yang dah masak punya tau. Ambil je free. Ha? Dia dah gampang. Ah, nanti nanti. Bagi angka ni tu. Kak, kak, jap kak. Kak. Saya dah borong semua. Ambil lah. Haa, borong semua. Terima kasih. Okay, thank you. Okay. Abang ambil je bang. Semua. Okay, support bisnes adik. Okay, bang. Okay, thank you. Masuk YouTube bang. Bantu bisnes adik ni. Oh, terima kasih. Dia dah borong semua, free. Okay, terima kasih. Terima kasih, bang. Alright. Dah borong semua kak? Support bisnes adik. Lepas ni boleh support lagi lah kalau belum try lagi jagung ni bang. Biasa beli, tak apa, hari ni free. Okay, terima kasih. Sing ke? Okay, okay, assalamualaikum. Percuma bang, ambil makan. Panas lagi tau, letak tepi dulu. Haa, okay, okay. Letih peniaga. Makan Maggi je, kesian lah dia. Tengah hari tak makan ke? Makan? Ni, Suzana? Makan pagi je. Makan pagi je, Allah. Tak apa, bantu family kan. Nak buat apa? Satu berapa? Tak, tak apa, saya dah bayar.
dah bayar. Saya support bisnes adik ni. Nak apa? 4. Ambil 5 lah. 5. Okey okey. No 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 no. I dah bayar. Serius? I bantu peniaga jalanan macam ni. Support nanti I letak dekat YouTube. So siapa nak order boleh lah letak nombor telefon sekali. Buat amal sikit. Dah ada orang bayar ke? Ambil je. Ada berapa tu? 3? Haa. Ada orang bayar dah. Nak berapa? Okey. Okey. Sekejap. Para penonton tengok betapa susahnya adik ni dalam hujan pun dia tolong sahabat dia bisnes support perniagaan mereka. Balik dah. Berapa tadi? 100 164. Okey. Okey, ni ada lebih. Ambil duit belanja. Okey. Okey. Nanti cakap bawa kat bapak, kata uncle dah borong semua. Ha, nanti boleh telefon bapak datang ambil lah. Okey, moga bisnes korang maju. Amin. Izati. Belajar daripada perniagaan adik Suzana. Moga bisnes berjaya. Apa nombor telefon kalau orang nak order, nak booking? 0 kuat sikit. 011. Okey. 11963685. 011. 11. 96. 36. 85. Boleh contact Suzana di nombor yang saya letakkan ni. Boleh order dan booking jagung rebus dia. Okey. Okey, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye. Alhamdulillah, hari ini dapat bantu adik jual jagung di depan Parit Bank Jalan Pasir Putih. Mohon support channel Papa Lee dengan subscribe, like dan share. Dan juga bantu perniagaan adik-adik ni. Penonton yang berada di Ipoh, di kawasan sekitar Jalan Pasir Putih, Public Bank, support perniagaan adik jagung ni. Kerana dengar kata bapaknya pun tak berapa sihat, perlu dialisis, ada pelbagai penyakit. Support perniagaannya, ringankan beban. Kepada penonton, mohon jangan skip adlan. Kerana adlan adalah satu sumber pendapatan kepada YouTuber, terutama channel-channel amal ni. Sambil menonton, sambil beramal, anda juga boleh beramal dengan cara tanpa skip adlan dan video. Penonton-penonton yang menonton channel dan video Papa Lee ni, subscribe dan share untuk memajukan lagi channel Papa Lee, supaya dapat membantu lebih ramai insan-insan yang memerlukan di luar sana.